Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera kepada semua pelajar saya Baiklah saya Cikgu Bahar uh, untuk mengajar ya, Cikgu Bahar untuk mengajar subjek sejarah tingkatan 1 bab 4 Ah, cepat sungguh cepat cikgu ajar hari ni ya. Uh, topik yang kita belajar ni, bab 1 selesai, bab 2 selesai, bab 3 selesai. ni bab 4 pula. Ah, apa dengan tamadun. Ah, ini yang tajuk yang ni cikgu suruh sangat sebab best. Ah, tamadun ni best, seronok ni best sejarah sebenarnya ni ya. Kalau pelajar-pelajar mengamati, memahami dan sungguh bahasa sejarah ni amat menyeronokkan. Amat menyeronokkan. Sebab apa? Kita tahu. Kita tahu uh, cerita dahulu. Kita tahu tentang perkembangan perdagangan dahulu. Tentang uh, penjajahan dahulu. Dan sebagainya. Baiklah. Cikgu tak nak buang masa. Cikgu bahagia terus kepada bab 4 tingkatan 1 sejarah. Okey. Kalau pelajar buka nota. Nota buku teks sekolah. Membuka nota rujukan. Pelajar akan nampak tempat-tempatnya. Berkaitan dengan apa? Maksud tamadun. Ah ha, maksudnya manusia pertama tu macam mana? Ah ha, tamadun ni wujudnya macam mana? Ah ha, siapakah yang memberi pengiktirafan tentang tamadun ni ataupun apakah yang dikatakan tamadun? Ah ha, yang ini kita nak belajar ni. Baiklah pelajar, ya, terus kepada masuk tamadun. Okey, lihatlah lihat di sini. Uh, di sini ada beberapa nota kecil yang sangat penting dan yang perlu atau mesti pelajar baca fahamkan dan hafalkan. Baiklah. Lari sini ada empat bahasa ada empat bahasa berkaitan dengan maksud tamadun. Okey bahasa Inggeris atau bahasa Yunani sorry bahasa Yunani. Bahasa Yunani mengatakan tamadun ialah civitas iaitu bandar atau kota. Ha nah, ini a uh, maksud dari bahasa Yunani iaitu tamadun bermaksud civitas iaitu bandar atau ko, kota. Ha nah, maksud dia Maksudnya tokoh Tokoh yang ini mengatakan bahawasanya Kalau Negara itu banyak bandar Banyak kemajuan Banyak perdagangan Banyak kota Ya Maksudnya negara itu bertamadun Ini Andaian Daripada uh, Tokoh Bahasa Yunani Okey Yang kedua Bahasa Inggeris Bahasa Inggeris Civilization Iaitu pembangunan manusia dan organisasi ha, Kalau pelajar tengok eh, Kalau pelajar tengok dan lihat Bahasa Yunani ma Maksudnya Berbeza dengan bahasa Inggeris Bahasa Inggeris menyatakan iaitu pembangunan manusia dan organisasi. Maksudnya negara yang bertamadun atau masyarakat yang bertamadun manusianya lebih ber apa dia? Iaitu berkemampuan segi semua teknologi dan sebagainya. Iaitu lebih membangun manusia dan organisasi. Organisasi maksudnya apa? Maksudnya adanya uh, pembandaran, adanya pelabuhan, adanya perdagangan, pertanian, perumahan, uh, pentadbiran, pemerintahan. Yes, ini organisasi maksud dia. Ah, uh, lihatnya sini ya. Okey, bahasa Arab pula nombor tiga ni. Bahasa Arab bermaksud tamadun ialah mudun, madanian dan madana. Iaitu bermaksud tinggi budi bahasa dan pembukaan bandar. Kalau lihat di sini, Bahasa Yunani dan Bahasa Arab ni lihat <coughs> sini ya Bandar atau kota Penghubungan bandar Ini berkaitan ah ha, Bahasa Arab Iaitu pembukaan kota atau bandar Berkaitan Hampir sama Tetapi Satu aja bezanya Bahasa Arab dengan Bahasa Yunani Maksud Tamadun Iaitu Tinggi budi bahasa Maksudnya Dalam uh, Negara Atau maksudnya bertamadun Mempunyai ahlak yang baik Tinggi budi bahasa ni ahlak Haa Pada yang tahu ya? ni ahlak Alat yang baik. Itu kata bertamadun. Dan bunga bandar. Okey, kenapa uh, dikatakan bunga bandar atau bandar atau kota? Kenapa? Sebab macam ni ya. Okey, kebanyakan penduduk asalnya kalau kita belajar ya prasejarah. Kebanyakan penduduk duduk di dalam gua, di bawah tanah dan sebagainya. Atau lembah sungai. Tetapi yang dikatakan bertamadun, penduduk atau masyarakat mula duduk di bandar. Membuka perumahan, membuka rumah, ada saliran, adanya jalan raya dan sebagainya. Ini katakan pembukaan bandar. Ini katakan juga bertamadun. Masyarakat bertamadun. Itu sebab bahasa Arab menyatakan maksud. Iaitu uh, budun madanin dan madanani. Iaitu tinggi budi dan pembukaan bandar. Baiklah. Dan bahasa Melayu, bahasa kita sendiri. Apa maksud tamadun ni? Iaitu pencapaian kemajuan. Kebendaan dan pemikiran jom ulang balik ya iaitu bahasa Melayu mengatakan Tamadun ialah pencapaian kemajuan kebendaan dan pemikiran ok pemikirannya ideologi pemikiran ideologi ya maksudnya pemikiran yang positif rasional pemikiran yang ke depan ha, contoh bagaimana kita nak bangunkan negara Malaysia bagaimana kita nak menyatu padukan rakyat kita, peribadi kaum ini katakan pemikiran ideologi Okey, kemajuan kebendaan termasuk ni dia pembukaan bandar apa ha, macam yang faham ni? Kemajuan kebendaan ini termasuk dalam pembukaan bandar. Apa lagi? Infrastruktur, jalan raya, sekolah. Semua ini dikatakan pencapaian kemajuan kebendaan. Okey, jadi kesimpulannya, pelan semua ya. Kesimpulannya, tamadun merupakan kemajuan yang dicapai oleh masyarakat atau manusia untuk membina kehidupan yang lebih baik. Ah, ini kesimpulan dia. Ingat, ini bukan makna tamadun, bukan? Ini bukan makna tamadun, ya. Eh? Ah ha, ini cuma dia punya kesimpulan tamadun merupakan kemajuan yang dapat oleh masyarakat untuk membina kehidupan lebih baik ini kata tamadun jadi saya harap pelajar boleh menghafalkan ya, dua daripada maksud tamadun berkaitan dengan bahasa Yunani ni ya saya cikgu, gar, cikgu gariskan ha, Yunani dan bahasa Arab apa yang cikgu buat ni kebanyakan soalan banyak keluar tentang bahasa Yunani dan bahasa Arab. Tapi saya juga tak katakan lah. juga tak katakan yang uh, bahasa Melayu dan bahasa Inggeris tak keluar. Tidak. Tetapi soalan lebih kepada bahasa Arab. Apa maksud mudun, madain dan madana. Ini dia. Kerap keluar soalan ni pasal ni. Tolong hafalkan ya. Okey. Baiklah. Saya teruskan kepada topik kecil. Iaitu konsep tamadun. Konsep tamadun ada dua. Cukup ya. Pertama, sudut pandangan Islam dan pandangan barat. Ha, kita ya, kita orang Islam untung ya, ya kita orang Islam untung ya. Nampak tu. Ha, Islam Islam dari dulu sampai sekarang ya, dia titik beratkan. Bukan sekadar, sekadar untuk agama Islam saja, bukan untuk agama saja. Tetapi pendidikan ilmu juga Islam diutamakan. Ha, nampak ya? So di sini ada dua konsep tamadun yang perlu pelajar tahu. Ya, cikgu dah cabangkan dah ni. Ha, supaya, supaya pelajar nampak apa yang kita belajar hari ini. Okey. So pertama sudut pandangan Islam dan kedua sudut pandangan barat. Baiklah. Di bawah ini ada nota atau sign ya berkaitan dengan sudut pandangan Islam. Berkaitan dengan apa? Tamadun. Okey ya. Okey, siapakah tokoh yang paling famous sekali tokoh Islam kita iaitu Ibn Khaldun berkaitan dengan sejarah Islam. Okey. So Ibn Khaldun mengatakan bahawasanya uh, Tamadun ini berkaitan dengan pembangunan lahiriah dan rohaniah. Ah, uh, balik ya. Ibn Khaldun mengatakan bahawa Tamadun berkaitan dengan apa? Pembangunan lahiriah dan rohaniah. Diri kita. Tentang diri kita. Ha, tak ada berkaitan dengan apa ni? Ya? Tidak ada berkaitan dengan apa? Kota, bandar dan sebagainya. Tapi lahiriah dan rohaniah. Okeylah. Kemudian, Okey. Ibn Wadud mengatakan bahawasanya perkataan tamadun itu ada dalam perkataan lain. Contoh di sini, hadharah. Ha, ah ni, hadharah ni, ni bahasa Arab. Ini bahasa Arab murid semua ya. Ha, jangan pula terkejut. Apa hadharah ni? Ini bahasa Arab. Ibnu Khaldun ini orang Arab. Ah, dia bahasa Arab. Okey, Hadharah. iaitu merangkumi peradaban, Ahlak. akidah, syarak, kebudayaan dan falsafah. Okey, ini soalan objektif. Ini soalan objektif dan soalan struktur. Pelajar kena hafalkan juga. Okey, saya ulang ya. Okey, Ibnu Khaldun mengatakan Hadharah. iaitu merangkumi peradaban, Ahlak. akidah, syarak, kebudayaan dan falsafah. Ini berkaitan dengan hadhara. Kemudian ilmu Khaldun mengatakan juga tamadun juga berkonsepkan madania. Apa madania? Madania maksudnya kebendaan. Apa dia? Okey, kebendaan ni sama tadi yang tadi tu. Apa dia? Pembangunan bandar, sekolah, infrastruktur dan sebagainya. Ah, ha. tetapi cikgu nak uh, pelajar tolong tidak beratkan, tolonglah baca yang cikgu gariskan ni yang diutamakan ni. ah ha, kau tengok juga sekali ni. Ha, baca ni. Ha, nota punya panjang kan? Kalau tengok dalam buku teks, nota punya lah panjang kan? Ha, berbelit-belit. ah ha, tetapi cikgu punya. Cuba punya, punya simple sahaja. Cuba yang penting sahaja. Ha, InsyaAllah, ia dapat membantu pelajar untuk memahami topik sejarah tentang satu yang berkaitan dengan tamadun. Baik, cikgu nak masuk uh, uh topik kerja yang kedua, iaitu sudut pandangan barat pula. Apa sudut pandang barat ataupun apa tokoh barat mengatakan tentang konsep tamadun ni? Ya, sebab sampai sini. Okey. Okey, pelajar semua. Cikgu nak sambung ya. Tadi sudut pandangan Islam. So, yang ini sudut pandangan barat pula. Apa tokoh, tokoh uh, barat mengatakan berkaitan dengan konsep tamadun? Okey, dari sini ya. Okey, sudut pandangan barat mengatakan bahawanya tamadun dinilai melalui empat peringkat iaitu ekonomi, politik, pertempatan bandar dan pencapaian ilmu dan teknologi. Maksudnya, Tokoh Barat mengatakan sesebuah negara atau masyarakat yang bertamadun mesti mempunyai empat perkara ini iaitu tentang politik, ekonomi, bandar dan pencapaian ilmu teknologi. Ini dinyatakan oleh dia punya tokoh sejarah dia, Arnold J. Toiby Iaitu mengatakan bahawa tamadun mengutamakan politik, ekonomi, sosial, kesenian dan kebudayaan. Kalau pandangan uh, pandang Islam, kita iaitu Ibn Khaldun. Yang ini, kuasa barat ataupun uh, uh, barat punya ideologi iaitu Anul J. Toi bin yang matakan namun yang utama politik ekonomi sosial dan kebudayaan. Jadi di sini ada perbezaannya, ada perbezaan pandangan dari uh, sudut pandangan Islam dan sudut pandangan Barat. Baiklah, Cikgu terus kepada ciri-ciri taman awal dunia. Ah, sementara sebelum kita meneruskan ciri-ciri taman awal dunia, kita lihat di sini, di manakah ataupun negara manakah yang paling famous, paling utama di dunia yang diiktiraf sebagai taman awal di dunia. Ada empat kawasan atau negara yang berkaitan dengan taman awal di dunia. Pertama, Lembah. Sungai Tigris dan Euphrates iaitu tamadun Mesopotamia. Ini yang pertama sekali ni. Atas sekali ni. Dan semua semuanya nampak ya? Lembah Sungai Tigris dan Euphrates yang terletak di tamadun Mesopotamia. Ya, ini yang pertama sekali tamadun dunia ni. Ha, maksudnya kalau kita pergi melancung, kita pergi melancung di negara tersebut. So kita akan pergi lembah Sungai Tigris. Di sini banyak hazanah-hazanah sejarah kisah dulu-dulu. Okey. Nombor dua, di mana? Lembah Sungai Nil, tamadun Mesir Purba. Ha, yes? ya, yes, sejarah dunia matakan. Yang kedua, yang terbesar, yang banyak sejarah dia, banyak peninggalan sejarah dan kisah-kisah silam iaitu di lembah sungai Nil sama Mesir Purba saya, saya harap terbaca uh, kita ya, yang beragam Islam terutamanya utamanya memahami tentang sungai Nil ada sejarah dia kan ya yes? saya harap baca faham ya cikgu tak nak ceritakan lah sebab cikgu mengajar sejarah bukan bab agama Islam alright Okey, seterusnya nombor tiga. Lembah Sungai Hindus di, tam, di Taman Hindus. Ya, ini berkaitan dengan negara India ni. Hindus India. Jadi, mana? Jadi pelajar, kalau kau tadi nak pergi ke negara India, singgah-singgahlah di Lembah Sungai Hindus. Sebab kerana banyak sejarah dia. <tuh> Baiklah jadi cikgu nak cerita sikit pasal uh, negara India ni atau uh, tamadun Indus ni. Okey, cikgu pernah uh, cikgu uh, pernah bertanya pada kawan cikgu ya iaitu kaum uh, orang India ya. Saya tanya dia kenapa setiap tahun dia pergi ke negara India. Dia kata, dia pergi ke negara India setahun sekali kerana dia sembahyang di sana. Di sembahyang di sana iaitu di lembah Sungai Indus ni. Ha, ada sembahyang kat sana. Dia kata di sana memang lain daripada lain. Di sana dia kata di sana ada satu uh, uh, satu tempat tu ya dia pun sangat terkejut dengan tempat tu kerana di situ ada satu tempat air. Air tu jernih dekat diri saya lah. Dia kata air tu jernih dan air tu tak putus-putus. Tak habis, habis Dan dia orang pun tak tahu dari mana air tu datang. Ini kepercayaan dia orang lah. Ha, kemudian kemudian orang mandi di situ dan ambil air tu minum dan sebagainya lah. Untuk perubatan. Ini kepercayaan dia orang lah. Kemudian satu tempat tu dia kata, ada satu bangunan besar tu dia kata, bangunan tu sangat besar dan tertutup rapat. Macam gua tau. Ha, tapi ada satu lubang. Satu lubang tu kan dia kata, Lubang itu bila cahaya matahari Lubang itu akan tembakan dia punya cahaya tu Kena ke dinding bangunan tu Dan semua terang menerang Dah macam cerita dalam TV pula Saya, saya fikirkan. Tapi dia kata Realiti memang matahari tu timbul ya Dan nah, timbul Memacarkan ke lubang, lubang kecil tu Dan cahaya tu akan menembak ke dinding bangunan tu Dalam bangunan tau Kemudian akan menyalai semua bangunan tu Terang menerang ah, ha, ini, ini dia cerita Di tamadun uh, Ni Hindus ni Lembah sungai Hindus ni Uh, Ini sejarah dia. Ini sejarah saya lah. Okay. Itu sebesar ya, Sebab cikgu buat iklan sikit. Berkaitan dengan lembah sungai Indus. Dan seterusnya lembah sungai He Di mana? Di China ni. Ini tambahan China sebenarnya. Ya? Tapi dipanggil tambahan sungai He. So, di sini ada empat. Ya? Ada empat uh, tambahan awal di dunia yang perlu pelajar tahu. Alright? So, soalan berkaitan dengan uh, tambahan awal dunia ni. Untuk empat lembah sungai ni. Uh, buat masa ni tak ada lagi. Sebab apa? Kita cuma tahu tentang apa? Tentang ciri-ciri tambahan awal dunia ni. Ah, uh, maksudnya, kesemua empat-empat lembah sungai ini berkaitan dengan ciri-ciri Anwar dunia ini, apa yang ada dalam ah uh, lembah sungai ini. ini ya? Baiklah, pembaca semua, ceritakan kepada ciri-ciri tamadun awal dunia. Ah, uh, ada sembilan ciri-ciri tamadun awal dunia. Jadi, pembaca kena hafalkan sembilan-sembilan ini. Wajib. Sebab apa? Sebab soalan-soalan esay atau karangan banyak keluar dalam soalan ciri atau uh, topik ciri-ciri tamadun awal dunia. Alright ya. Yeah? So cikgu nak terang sikit ya. Yeah? Baiklah. Antara ciri-ciri awal dunia iaitu berkaitan dengan apa? Pertanian dan perdagangan. Ini ekonomi. Ini ekono, ekonomi. Cikgu tarik sini ya. Eh. Ini ekonomi. Ah. Alright. Ekonomi. Kemudian yang kedua sistem pemerintahan ini politik dia. Okay, ini politik dia, sistem pemerintahan Ini politik. Ah cikgu buat macam ni supaya saya cuba buat macam ni supaya, supaya supaya faham apa kita belajar. Ah cikgu nak pelajar nampak. Oh kalau berkaitan ekonomi, pertanyaan perdagangan pelabuhan. Ya, yeah. Kalau politik, pemerintahan. Yes, betul. Yang ketiga ciri dia pembentukan bandar. Pembentukan Bandar. Dulu asalnya lembah sungai. Kemudian penduduk tinggal di kawasan pertengahan sedikit. Kawasan yang jauh daripada lembah sungai. Buat perumahan. Banyak-banyak rumah. Banyak masyarakat. Banyak perumahan. So, terbentuklah bandar. Kemudian nombor empat. Pengurusan kerja. Maksudnya, ciri-ciri tamadun dunia atau ciri-ciri yang dikatakan tamadun tu, iaitu adanya pusat kerja. Maksud apa? Mungkin Pertanyaan, bila pertanyaan sahaja. Pemerintahan, bila pemerintahan sahaja. Pertahanan, bila pertahanan sahaja. Ini kata pengurusan kerja. Se, se, apa? Sebuah kumpulan, mereka satu kerja. Sebuah kumpulan lagi, mereka satu kerja lain. Bukannya satu atau sebuah kumpulan buat kerja, semua buat kerja. Tidak. Dikatakan pengurusan kerja ini maksudnya pengagihan ke kerja atau pembahagian kerja. Kemudian lima, cerita tamadun iaitu teknologi. Apa yang mereka gunakan? Masyarakat pada ketika ini, apa yang mereka gunakan teknologi? Ha, contohnya, pembuatan uh, roda ke, pembuatan kecil air ke dan sebagainya. Dan seterusnya, nombor enam, organisasi sosial. organisasi sosial maksud ni, iaitu sistem piramid. Contoh eh, bagi contoh, yang di atas, raja. Yang bawah, yang nombor dua bawahnya, pembesar atau bangsawan. Nombor tiga, iaitu artisan atau petani. Nombor empat, hamba abdi dan sebagainya. Ini katakan organisasi sosial. Okey, nombor tujuh. Agama dan kepercayaan? Ya. Agama dan maksudnya agama Islam, Hindu, Buddha, Kristen dan sebagainya. Kemudian nombor lapan, tulisan dan penyimpanan rekod. Maksudnya, di antara empat-empat lem uh, tamu awal dunia ni kan? Uh, baik di Mesir ke, Hindu ke Wahi ataupun di Mesopotamia. Apakah nama tulisan masyarakat tersebut? Dan apa tujuan tulisan? Ah, ha, ini kita belajar ni. Ini penting ni. Ha, dan nombor sembilan. Kesenian dan kesusaraan. Maksudnya karya-karya. Kesenian ni maksudnya ada kebentuk bangunan dia. Berbentuk mengikut tumbuhan alam sekitar ke. Ataupun sistem matematik, geometri dan sebagainya. Ini kesenian dan kebudayaan. Eh, kesusaraan. Ha, ya? Yeah. Ha. jadi sini. <coughs> apa yang kita nak sampai di sini. Yang pelajar perlu tahu. Apa kita belajar ni sebenarnya. Ciciri ni adalah berkaitan dengan tamadun awal dunia ni. Haa ni ni. Haa ya. Yeah. Haa. Tamadun yang ada sekarang ni, yang empat ni, yang belajar sekarang ni, kan? Semuanya ada dalam ni. Nah, kita belajar sekarang ni, ada sembilan ciri ni, mengesahkan tentang empat tamadun tersebut. Jadi lepas ini, cikgu akan ceritakan satu persatu berkaitan dengan ciri-ciri tamadun dunia. Ha, dan pertama, dari pertanyaan daripada kan, terus kepada kesenangan dan kesusaraan. Kita tengok apa isi kandungan dia. Ya, kita sambung selepas ini. Okey, pelajar semua. Cikgu sambung lagi ya. Alright, berkaitan dengan ciri-ciri tamadun awal dunia. Baiklah, tadi cikgu dah terangkan ada 9 ciri-ciri tamadun awal dunia. Baiklah. Cikgu kita apa satu persatu berkaitan dengan ciri-ciri tamadun awal dunia. Pertama, pertanian dan perdagangan. Apa maksud dia? Maksudnya masyarakat Dahulu kala atau masyarakat yang pertama dulu ataupun masyarakat di Mesopotamia, Taman Hindu Sedahi dan sebagainya, mereka menjalankan aktiviti pertanian dan perdagangan. Ha, lihat sini ya. Pertanian dan perdagangan. Jadi apa isi dia? Iaitu melalui pertanian muncullah atau terciptalah peralatan pertanian, saliran, kincir air, teras di tanah tinggi. Maksudnya di sini, masyarakat dahulu telah pandai ya, terpandai atau mencipta suatu perubahan yang baru. Ini kata tamadun. Ya, daripada Daripada peralatan, daripada peralatan yang uh, lebih, kata lebih uh, daif, ya, kepada peralatan yang lebih ma, maju, ya, iaitu contoh di sini, ya, dinyatakan di sini pertanian. Melalui pertanian, di sini ciptanya, terciptanya peralatan seperti pertanian seperti saliran, sal sungai, kemudian kincir air, keres dan uh, di tanah tinggi. Maksudnya di sini, semua peralatan ini adalah untuk menghubungkan air ke tempat pertanian. Ha, ya, kau lihat Pernah di sini ya. Apa yang berkaitan dengan ciptaan peralatan ini? Maksudnya, apa yang dicipta oleh masyarakat tamadun atau masyarakat uh, di lembah sungai sekian-sekian, iaitu ciptaan tersebut ini untuk menghubungkan, untuk menyaliri air ke kawasan peta pertanian. Alright? Dan seterusnya, perdagangan. Okey, perdagangan wujud kesan daripada pertanian. Iaitu adanya aspek import ataupun adanya pedagang asing datang ke tempat tersebut untuk mengambil barang dagangan tersebut. Di sini ya. Pedagang wujud kesan dari peta pertanian. Kemudian perdagangan ini terbagi kepada dua. Ya, perdagangan di sini ya. Perdagangan ini terbagi kepada dua. Dua cabang. Iaitu perdagangan tempatan dan perdagangan jarak jauh. Ah, ha. di sini kita cerita ya. coba terangkan sedikit. Okey. Perdagangan tempatan maksudnya hanya hanya masyarakat tempatan sahaja yang berurusan bertukar-tukar barang. Bertukar barang contoh ya. Okey, contoh saya, kita contoh sekarang ini saya berada di lembah sungai uh, Sungai Nil contoh ya. Dan sahabat saya pun berada di Sungai Nil juga. So kami berjumpa, kami berjumpa dan bertukar membarangan. Bertukar tambah barangan. Ini katakan sistem bata. atau perdagangan tempatan. Okey, berbanding dengan ataupun berbanding dengan perdagangan jarak jauh. Okey, perdagangan jarak jauh maksudnya pedagang luar datang ke tempat tersebut. Ah, bukan menggunakan sistem wang. Bukan, tapi sistem barter. Pun sama juga. Sebenarnya itu sistem barter itu pertukaran barangan. Ini perdagangan dari perdagangan jarak jauh. Maksudnya berurusan masyarakat tersebut berurusan dengan pedagang luar. Boleh faham ya? Okey. Di sini ada contoh ya, di sini ada contoh kalau pelajar lihat dalam buku tu, ya, dalam buku rujukan buku teks sebagainya, diberi contoh dia. Contohnya ya, pedagang masyarakat Sumir ya dan Mesir dan Mohenjo Daro. Maksudnya di sini pedagang daripada bahasa Sumer ni berinteraksi atau berhubung ataupun berdagang dengan masyarakat Mesir dan masyarakat Mohenjo Daro Mesopotamia. Ini contoh uh, so, dia. so ciri dia ada pertanian apa dah perdagangan. Adanya sistem bata. Ya, dia lihat di sini ya. Kalau lihat di sini untuk pertanian perdagangan ni ciri dia pelajar mesti tahu di sini. Wujudnya apa dia? Sistem butter di sini. Ha, kemudian dah berlakunya perdagangan. Masyarakat siapa? Masyarakat Sumir, okey, Mesir, Monjena, Daro. Nampak? Ini bukti ya. Ini bukti mengatakan dah berlakunya pertanian perdagangan di tamadun awal dunia. Okey, nombor dua. Ciri-ciri sebut iaitu tentang apa? Sistem pemerintahan. Ha, ingat ya, Papa cakap main saya kawasan pemerintahannya mesti ada raja. Ah ha, dari sini cikgu dah kotakkan ni. Ah ha, ni sistem mesti ada raja. Pemerintah mesti raja. Tapi sebelum wujudnya raja ni siapa yang memerintah sebut ini? Golongan pendeta ni. Ha ni. Golongan pendeta ni bangsawan ni adalah geng-geng dia ni. Ha ni cikgu isan geng-geng ya. Supaya faham dalam pendeta ni adalah geng-geng golongan bangsawan okey golongan pendeta inilah yang memerintah yang mentakbir masyarakat ketika itu sebelum raja mentakbir ya yeah. iaitu pemerintahan ni berkaitan dengan pemerintahan di, ko, di kota alright bagi baca kena, ya. kena fikir kena fikir mindset ya siapa pemerintah saja raja memerintah di mana memerintah di mana di, mana? di ko, kota alright ya yeah. okey lain di sini ya Selain daripada uh, raja, wujudnya undang-undang ditubuhkan. Wujudnya undang-undang. Siapa itu undang-undang ni? Iaitu raja. Ha, raja menubuhkan, mewujudkan undang-undang. Ha, dalam sistem pemerintahan. Okey ya. Kemudian, alright, dari sini ada nota kecil sini. Raja mengambil alih pem, uh, pentadbiran dan dibantu oleh golongan bangsawan dan pendeta. Yap, Ya di sini ya dah terbukti ya masyarakat di Tamadun uh, telah uh, wujudnya raja yang mempunyai pentadbiran dan dibentuk oleh golongan bangsawan dan pendeta. Tolong pelajar hafalkan ini ya. Ini banyak soalan keluar berkaitan dengan soalan objektif dan soalan struktur. Golongan pendeta, golongan bangsawan. Okay, apa peranan mereka? Yaitu membantu rah, raja. Okay. Alright, nombor tiga ciri-ciri tersebut, ciri ciri seterusnya uh, ya, pembentukan bandar. Okey, bandar wujud disebabkan pertanian dan masyarakat bertambah. Cikgu ulang balik ya. Okey, huraian dia, pembentukan bandar ni, ya, bandar terbentuk atau terbukanya bandar, pembentukan bandar ni, wujud disebabkan pertanian dan masyarakat bertambah. Tidak ada pertanian, tidak ada masyarakat bertambah, tidak ada perdagangan, maka tak wujud bandar. Haa, kalau saya kena tahu, saya kena tahu. Bandar ni wujud sebab manusia yang bertambah. Masyarakat yang bertambah. Dan adanya ekonomi. Apa dia? Pertanian. Mungkin pelabuhan, mungkin pelabur, ada pelabuhan. Mungkin ada pelaburan. Dan perda, perdagangan. So, wujudnya apa? Ba bandar. Baiklah, di sini dinyatakan adanya ciri-ciri bandar. Ha, yang ceru, yang tajuk besar kita, ciri-ciri tamadun dunia. Okey? Okey, ciri-ciri bandar ya. iaitu pelan susun atur bangunan dan pertempatan. Yang pertama, pelan susun atur bangunan dan pertempatan. Maksudnya, raja ketika itu mengarahkan ya, masyarakat membina perumahan, bina rumah mengikut pelan atur yang telah disediakan. Tidak berselerak. Ah, ha, ya tidak berselerak. Maka wujudnya bandar yang cantik yang tersusun indah. Nah ha, ini saya dikatakan pelasuk atur bangunan dan peta penempatan. Okey. Kemudian apa isi isi dia? Seperti adanya perigi, tandas dan bilik mandi. Dan seterusnya ciri-ciri bandar kemudahan prasana teratur dan simetrik. Kemudahan prasana yang teratur dan simetrik. Maksud dia ini infrastruktur infrastruktur adanya jalan raya adanya uh, pasar adanya rumah ibadat adanya kawasan kediaman ni dia infrastruktur ni ah ha, ini semua raja ni semua raja yang mengarahkan masyarakat ni nak buat apa nak bina bandar ni mesti mesti mengikut ciri-ciri tersebut ni Kemudian pasarana ataupun infrastruktur yang teratur dan sistematik okey kemudian apa lagi ciri dia pembinaan sistem perpalitan dan pembentungan yes Uh, ni dia wujudnya ataupun uh, iaitu pembinaan sistem peralatan dan pembentangan, ini penting untuk mengelakkan apa? banjir uh, ketika ini mereka sudah berfikir uh, jika tidak ada peralatan atau pembentangan yang baik apa yang akan berlaku So untuk mengelakkan banjir maka masyarakat tamadunnya ketika ini iaitu membina sistem peralatan dan pembentangan dan sekali ciri-ciri bandar iaitu terlindung daripada serangan orang luar dan kawasan sempadan maksudnya raja mengarahkan masyarakat membina bandar dalam kawasan yang selamat tidak ada ancaman daripada orang luar dan tidak ada serangan daripada orang luar atau tentera luar dan kawasan sempadan ha, ini yang dikatakan ciri bandar Okey, soalan perperiksaan berkaitan dengan ciri bandar ini akan masuk dalam soalan struktur Objektif tak ada. Tapi struktur ada. Empat markah. Kalau empat markah, so empat ciri, -ciri bahan tersebut yang mesti pelajar hafalkan. Okey? So, cikgu nak sambung seterusnya iaitu ciri, -ciri tambahan awal dunia berkaitan dengan penghususan teknologi dan organisasi. Sosial. Kita sambung selepas ini. Hai pelajar semua. Okey, cikgu nak sambung berkaitan dengan pembentukan bandar tadi. Ada nota sedikit ya. Sambung sedikit nota berkaitan dengan bandar. Okey. Apa peran bandar? Okey, peran bandar ialah pusat kegiatan politik, ekonomi dan kebudayaan. Ah, uh, so pelajar kena ingat ya. Apa peran bandar? Iaitu pusat kegiatan politik, ekonomi dan kebudayaan. Kemudian kita akan terus kepada bandar utama pada uh, tahun awal dunia yang paling famous sekali iaitu uh, contohnya kota O dan Uruk iaitu di Sungai Tigris dan Sungai Euphrates. Kemudian uh, Memphis di Sungai Nil, kemudian Hidaro di Sungai Indus dan Anyang, Sungai Huang He. Ini adalah contoh ya ini adalah contoh uh, bandar, bandar utama tamadun awal dunia yang ada hingga ke saat ini. Orait, bayalah seterusnya ciciri tamadun dunia iaitu empat penghususan pekerjaan masyarakat dah bertani dah mula bekerja jadi wujudnya profesion kepada pekerjaan okey wujud pekerjaan seperti pengutip cukai petani sawah tentera, bidang pentadbiran dan jurutera mengawal semperairan sungai ini kerja